Tuan sekalian, saya tengah share di push yang lain. Sekejap Okey, tuan sekalian. Okey, baik tuan sekalian, kita mulakan Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Okay, baik, tuan sekalian, seperti biasa, sebelum saya mulakan sesi tadabbur surah Al-Baqarah kita pada petang ini, boleh tak tuan sekalian yang dah masuk, saya tengok dekat sini live dah ada 10 orang yang dah masuk, boleh tak 10 orang ni komen sama ada suara saya, gambar, okey semua tak tuan sekalian? Yang paling penting suara tu, suara saya clear ke tak clear? Sebab makin hari tuan sekalian dia punya saya punya headphone ni dia makin sensitif, dia tak boleh nak terusik langsung walaupun sikit. Jadi saya harapkan tuan sekalian, kadang-kadang saya dah cuba setting lah, tapi kadang-kadang dia ada masalah. Mungkin speaker speaker okey tapi takut mic yang dia kacau. Kita pun sekali boleh komen tak supaya saya tahu status live saya pada petang ini sama ada jelas ke tidak, suara dan juga visual lah dari sudut gambar okey tak okey. Ada tak yang sudi komen? Macam bergema Ustaz suara tu. Oh ya ke? Okey, jap. Suara. Okey, jap. Saya tengok kenapa suara dia bergema ya. Sekarang masih bergema lagi ke tuan sekalian? Suara bergema lagi ke tuan sekalian? Boleh komen sikit? Sekarang bergema lagi ke tuan sekalian? Cuba komen sikit tuan sekalian. Oh ya ke? Suara macam ni tak okey. Stand back begini. Saya cuba sekali lagi tuan sekalian. Tak tahu dah kenapa. Okey, sekarang okey tak tuan sekalian? Okey. Supaya kita bagus juga kita buat sesi ni supaya kita boleh kenal pasti ada masalah ke tidak kita punya session pada petang ni. Okey, saya rasa hopefully dah okey kot sekarang. Boleh tak sesiapa yang komen? Suara dah okey ke tak okey? Masih lagi bergema ataupun dah okey dah sekarang? Sebab tadi saya cuba setting pada bahagian mikrofon. Okey tak? Tuan sekalian, cuba komen sikit. Sebab saya nak tahu sebab ada lepas saya tekan setting. Alhamdulillah better. So hopefully better lah kot okey, baik, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah tuan sekalian. So saya consider okey semua Okey, baik, alhamdulillah tuan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana tuan sekalian pada saat ini, pada hari ini kita dipertemukan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berjumpa bagi menyambung lagi seri tadabbur surah Al-Baqarah kita. Minta maaf tuan sekalian atas masalah teknikal di awal tadi. Sebab saya dengan tuan sekalian itulah kadang-kadang masalah pada wayar tu dan kadang-kadang masalah pada dia punya setting. So hopefully tuan sekalian okey lah semuanya.
Okay, baik tuan-tuan sekalian, alhamdulillah bersyukur pada Allah SWT tuan-tuan sekalian sekali lagi, sebab hari ini kita sudah tiba pada ayat 128 surah Al-Baqarah, dan seingat saya pada kelas yang lepas kita berhenti sampai ayat 128 tapi tak habis perbincangan dia. Dah masuk dah ayat 128 tapi tak habis diperbincangkan lagi semuanya tuan-tuan sekalian. Seingat saya kita berhenti sampai perkataan muslimain. Pada yang ayat selepas tu, kalimat selepas tu tak dibincangkan habis lagi tuan-tuan sekalian. Okey, baik, sebab kita dah ambil masa untuk betulkan masalah teknikal tadi di awal tadi, maka saya tak berhajat untuk buang masa tuan-tuan sekalian. Saya terus masuk topik. Seperti biasa tuan-tuan sekalian, kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 128 surah Al-Baqarah tuan-tuan sekalian berbunyi, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Terjemahan dia secara keseluruhan, wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua, iaitu Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, orang-orang Islam yang berserah diri kepadamu. Dan jadikanlah daripada keturunan kami umat Islam yang berserah diri kepadamu, dan tunjukkanlah kepada kami syariat dan cara-cara ibadat kami, dan terimalah taubat kami, sesungguhnya engkau maha penerima taubat lagi maha mengasihan. Baik, ayat 128 ini tuan-tuan sekalian berbicara kepada kita berkenaan dengan doa sambungan daripada Nabi Ibrahim AS. Sebab kalau tuan-tuan sekalian masih ingat lagi perbincangan kita yang lepas, iaitu ayat 127, kita juga berbincang berkenaan dengan doa Nabi Ibrahim AS. Tetapi doa Nabi Ibrahim AS pada ayat 127 itu sangat ringkas, sangat-sangat simple, tuan-tuan sekalian, iaitu pendek je. Iaitu doa Nabi Ibrahim dalam ayat 127, Nabi Ibrahim minta pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya terima amal dia. Rabbana taqabbal minna. Yang itu kita bincangkan pada sesi yang lepas, pada kuliah yang lalu lah. So hari ini kita masih lagi nak menyambung doa Nabi Ibrahim AS. Sekarang ni kita nak tengok apakah permintaan Nabi Ibrahim AS dalam ayat 128 ni. Maka ayat 128 ni memaparkan kepada kita, Nabi Ibrahim AS sedang berdoa kepada Allah supaya Allah menjadikan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail daripada dalam kalangan orang-orang yang berserah diri. Baik, tuan-tuan sekalian, apakah yang kita boleh belajar daripada frasa pertama doa? Di samping kita dah bincang pada sesi yang lepas, siapa muslimah ini kita bincang apakah itu makna Islam, iaitulah bermaksud berserah diri. Maksudnya dalam bahasa mudah tuan-tuan sekalian pada saat ini, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail tengah bermohon kepada Allah supaya menjadikan dia sebagai seorang yang muslim, sebagai seseorang yang berserah diri, ataupun menjadikan mereka berdua sebagai seseorang yang muslim lah tuan-tuan sekalian, sebagai seorang yang Islam. Kalau ikutkan tuan-tuan sekalian, kita sentiasa dengar orang selalu mempopularkan slogan, masuk agama Islam ni adalah pilihan masing-masing. Dia yang tentukan nak masuk Islam ke tidak. Bahkan kita dekat Malaysia ni tuan-tuan sekalian, bila tiba umur 18 tahun, maka diberikan kebebasan untuk dia memilih apa jua agama. Tapi tuan-tuan sekalian, dalam perlembagaan digesetkan agama Islam ini adalah agama persekutuan. Maksudnya majoriti rakyat Malaysia ni adalah penganut agama Islam. Kan? Tetapi tuan-tuan sekalian, ramai orang beranggapan masuk ke dalam agama Islam ni adalah berdasarkan keinginan, berdasarkan kepada kehendak. Tetapi berdasarkan doa Nabi Ibrahim AS 128, dalam ayat 128 ni tuan-tuan sekalian, kita belajar rupa-rupanya memasuki ke dalam agama Islam itu merupakan satu anugerah dan pemberian daripada Allah. Maksudnya apa? Masuk dalam Islam ni tuan-tuan sekalian, dia bukan sekadar kehendak dan keinginan, tetapi dia juga bergantung kepada pemberian, keizinan, anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia tidak terpalit dengan pemberian, anugerah dan keizinan daripada Allah, masakan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail bermohon kepada Allah, jadikan dia sebagai seorang Muslim. Maksudnya di sini hint yang paling jelas Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail nak ajarkan kepada kita, memang agama itu, Islam itu, menjadi Islam itu, Muslim itu adalah satu anugerah yang diizinkan oleh Allah kepada manusia. Sebab tu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail berdoa kepada Allah sekarang ini untuk jadikan dia waj'alna muslimain. Jadikan kami daripada kalangan orang-orang yang berserah diri kepadamu ya Allah. Nampak tak? Jadi tuan-tuan sekalian, tadabbur yang kita boleh lakukan pada saat ini adalah kita faham bahawasanya tuan-tuan sekalian hari ini
dalam bab beragama, kita memang tertakluk kepada bagaimana Allah tentukan kepada kita. Setiap perkara yang kita lalui dalam kehidupan, termasuklah kita pergi belajar agama ke, kita mendengar buah-buah kita mendengar pembelajaran Islam, maksudnya pergi belajar agama kita puan sekalian, kita tak boleh nak mengesahkan dan tidak boleh nak memberikan jaminan dengan apa kita belajar tu, okey saya bolehlah masuk agama Allah, saya bolehlah masuk Islam, saya boleh follow lah cara hidup Islam yang benar. Maka tuan-tuan sekalian, Allah ajar ya betul, itu semua usaha untuk kamu menemui agama yang benar dan kamu dapat masuk ke dalam agama yang benar. Ya betul, itu salah satu. Tapi ada orang yang dia belajar agama dengan banyak tetapi Allah tak izinkan hidayah tu sampai dekat dia. Jadi tuan-tuan sekalian, di sini kita kena pegang sungguh-sungguh bahawasanya hidup dalam agama ni adalah nikmat yang sangat besar. Sebab itulah biasa penceramah-penceramah kan akan selalu ajak kita sama-sama bersyukur atas nikmat iman dan juga Islam. Sebab berdasarkan doa Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ayat 128 ini, memang menjadi seorang Muslim itu adalah anugerah yang tersangat-sangat besar. So tak wajar kita tak bersyukur kepada Allah atas nikmat yang besar ini. Bayangkan mereka ini adalah Nabi. Kepercayaan mereka kepada Allah itu lagi bulat, lagi kuat daripada kita tuan-tuan sekalian. Tetapi seorang Nabi yang sangat rapat dengan Allah, yang kuat ibadatnya kepada Allah, pun minta pada Allah supaya Allah golongkan dia dalam golongan orang-orang yang Muslim. Takkan kita yang bukan Nabi ni tuan-tuan sekalian, yang dosa kita lagi banyak, ibadah kita lagi kurang nak dibandingkan dengan para Rasul yang Allah utuskan. Takkan kita tak berharap dan tak berterima kasih kalau Allah berikan kita nikmat Islam tu sendiri. So itu antara hal yang kita boleh dapat lah, antara tadabbur refleksi yang kita boleh dapat daripada Rabbana waja'alna muslimaini dekat situ tuan-tuan sekalian. Dan di sebalik Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah supaya Allah jadikan dia, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail, anak dia dalam kalangan orang yang Muslim, sambungannya adalah wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina. Disambung lagi doa baginda dengan dan jadikanlah daripada keturunan-keturunan kami umat Islam yang berserah diri kepadamu. Wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Maksudnya dia tak mintalah sekadar aku dengan Nabi Ismail je yang termasuk dalam golongan orang-orang yang berserah diri ni. Dia tak minta sekadar terhenti dekat Nabi Ismail je, tapi diingat juga kepada siapa? Ummatan. Wa min dzurriyyatina ummatan. Wa min dzurriyyatina. Dia minta juga kepada Allah supaya Allah jadikan sebahagian daripada zuriat dia. Maksudnya keturunan yang bawah-bawah nantilah. Tetapi tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian perasan dalam ayat 128 ni, Nabi Ibrahim sudah banyak adjust doanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-puan sekalian masih ingat lagi, kalau kita baca ayat 124 surah Al-Baqarah dulu, kan tak silap saya ayat 124, saya tengok balik tuan-puan sekalian. If I'm not mistaken, ayat 124, saya tengok balik dengan sepatah selaju yang boleh. Tak silap saya tuan-puan sekalian 124 ya betul. 124. Yes, betul. Dalam ayat 124, tuan-puan sekalian kita ada baca doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim minta pada Allah, wa idh batala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahu qala inni ja'iluka lin-nasi imama. So dalam ayat ni doa juga 124 yang kita pernah baca sebelum ni. Tapi dalam doa ni diminta pada Allah, ya Allah jadikanlah semua manusia ni imam. Nabi Ibrahim minta pada Allah untuk semua manusia untuk jadi imam. Tapi Allah respon doa Nabi Ibrahim yang minta pada Allah. Sebab doa sekarang yang Nabi Ibrahim disebutkan dalam ayat 124, dia macam minta semua orang boleh jadi imam. Semua sekali. Dia tidak macam letakkan takhsis, tidak letakkan pengkhususan. Dia macam minta untuk umum. Semua orang boleh jadi imam. Berdasarkan doa ayat 124 yang Nabi Ibrahim tuturkan dalam ayat 124. Tetapi, in respon kepada doa Nabi Ibrahim dalam ayat 124 tu, Allah tutup dengan apa ayat ni? Qala la yanalu ahdiz zalimin. Aku boleh makbulkan doa kamu wahai Ibrahim untuk menjadikan zuriat kamu ni imam, tetapi aku tak boleh berikan kepada orang-orang yang zalim. Aku tak boleh berikan kepada orang-orang yang zalim wahai Ibrahim AS. Sebab takkan aku nak angkat orang zalim jadi imam. Itu yang dibangkitkan oleh Allah pada respon doa Nabi Ibrahim yang pada awal minta semua orang jadi imam dah ya Allah. Semua orang dah jadi imam ya Allah. Tetapi Allah kata aku boleh jadikan, tapi untuk orang zalim tak boleh jadi imam wahai Ibrahim.
So Nabi Ibrahim dia belajar banyak benda berdasarkan respon Allah terhadap doa-doa dia. Dan cuba tengok ayat 128 tuan-puan sekalian, ini adalah doa yang terhasil daripada adjustment yang Nabi Ibrahim buat setelah Allah respon setiap doa-doa yang baginda titipkan pada doa-doa sebelum ini. Sebab itulah dalam ayat ini mula-mula diminta pada Allah, jadikan aku dengan Nabi Ismail ini, anak aku Ismail ini, orang-orang yang Muslim. Nombor satu dia minta aku dengan Ismail. Sebab sekarang ni dia tengah beribadah sama-sama dengan aku. Dia tengah bina Kaabah sama-sama dengan aku, ya Allah. Maka aku nak minta first kali aku dengan dia lah. Sebab depan aku sekarang aku nampak Ismail ni adalah seorang yang taat kepadamu, ya Allah. Dia sama-sama mengerjakan ibadah bersama-sama denganku, membina Kaabah untuk mendirikan syiar agama. Maka ya Allah muliakan dia dan bantu dia juga untuk tergolong bersama-sama dengan aku sebagai seorang yang Muslim. So dia minta dia dengan anak dia dulu untuk tergolong dalam golongan Muslim. Maka sekarang ini, yang kedua tuan-puan sekalian, dia takkan nak minta tu dua aja. Dia minta lah pada yang lain juga. Wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Dia kata apa tuan-puan sekalian? Wa min. So dekat dalam ayat tu ada perkataan min. Kan dalam ayat 128 tadi tuan-puan sekalian. Wa min dzurriyyatina. Kalau ayat 124 dia minta linnas semua. Tak kira dah siapa ke, semua orang jadi imam. Tapi Allah kata tak boleh. So dalam ayat ni dia tak minta dah semua zuriat dia boleh jadi orang-orang Muslim. Tapi dia minta pada Allah wa min sahaja. Min dalam ayat 128 ni tuan-puan sekalian, min zuriyatina tu, min dengan nun tu, min tu fungsinya adalah min at-tab'id. Min at-tab'id. Tuan-puan sekalian. Sorry, termute. Suara saya termute ke tuan-puan sekalian? Ya ke? Panjang dah cerita ni tuan-puan sekalian. Saya takut semut suara saya okey ke? Banyak sikit gangguan hari ni tuan-puan sekalian. Okey ke suara saya? Yang lain-lain, cuba komen sikit. Ada kata, saya nampak Puan Rosita tadi kata audio ada ke? Lepas tu Tafakur Fidin kata sorry termute. Okey je. Kejut saya, tuan-puan sekalian. Okey, so ayat 128 ni tuan-puan sekalian, yang min kat situ tu, min dzurriyyatina tu, min tu adalah min at-tab'id. Tuan-puan sekalian kalau suka catat nota tu, tuan-puan sekalian boleh ni, tuan-puan sekalian boleh catat dekat situ, min dekat situ berfungsi sebagai at-tab'id. Alif lam ta ba ain ya dad. At-tab'id. Apa yang maksud at-tab'id? Maksudnya Nabi Ibrahim tak minta semua dah. Kalau tadi dia minta semua orang jadi imam, tetapi dalam ayat ni dia kata min, sebahagian je lah ya Allah yang aku nak minta padamu untuk kau jadikan mereka ni sebagai umat dan muslimah. Jadikan mereka sebagai umat yang termasuk juga dalam golongan-golongan orang-orang yang besar hati. So Nabi Ibrahim dah tak minta semua dah. Sebab tadi dia dah diajarkan oleh Allah, aku tak boleh bagi semua sebab ada orang zalim daripada semua-semua ni. Takkan dia nak jadi imam. So sekarang ni Nabi Ibrahim berhati-hatilah minta kepada Allah. Dia tak minta untuk semua dah. Tapi sekarang ni ya Allah, at least ya Allah lepas aku dan Ismail jadi orang yang Muslim, aku nak minta at least ada sebahagian daripada umat, daripada keturunan aku ni jadi orang-orang yang berserah diri kepada. Bisa tak tuan-puan sekalian? Ayat 124 minta semua. Tapi ayat 128, dia minta sebahagian saja untuk jadi orang-orang Muslim dalam ayat. Sebab Nabi Ibrahim ajar tuan-puan sekalian, seteruja dan sekuat mana keinginan Nabi Ibrahim untuk nak semua orang masuk Islam, tapi Allah still bagi tahu tuan-puan sekalian dekat dunia ni, secara logik dan secara realitinya, ramai orang yang akan memilih untuk menzalimi diri mereka sendiri. Kamu tak boleh nak nafikan that facts, wahai Ibrahim AS. Kalau semua orang Allah jadikan dalam bentuk baik je belaka, maka tak ada penentangan langsung, maka doa yang awal tadi tu mudah untuk dimakbulkan. Tapi Allah kata realitinya manusia ni banyak memilih untuk menzalimi diri mereka sendiri. Maka Nabi Ibrahim minta pada Allah berdasarkan realiti. Doa ni juga tuan-puan sekalian, antara bukti kita boleh buat adalah berdoa tu kita kena based on reality. Tak boleh kita terlalu bersifat tuan-puan sekalian satu angan-angan yang kosong tanpa ada sandaran ataupun berjijak pada realiti. Contoh tuan-puan sekalian. Contoh kenapa saya kata penting doa ini jijak pada realiti. Contoh, ada orang dia tengok cerita Superman ataupun cerita Spiderman, cerita superhero. Dalam cerita superhero tuan-puan sekalian macam-macam lah. Kalau Spiderman dia bengkokkan jari dia, keluar spiderweb. Kan? Kalau Superman tuan-puan sekalian kena tembak dengan bullet, kena tembak dengan peluru tuan-puan sekalian tak tembus-tembus, kan?
Lepas tu tuan-tuan sekalian, Superman pula boleh terbang, tuan-tuan sekalian, boleh pusing dengan laju dekat keliling bumi dengan laju, dengan kelajuan yang dia ada. Maka tuan-tuan sekalian, ada orang duk tanda tangan kepada Allah SWT ni, ya Allah, jadikan aku ni seperti Superman yang boleh terbang dengan laju, yang boleh ditembak tanpa tertembus pun sedikit peluru ke dalam badanku. Kan itu tak jijak ataupun tak berdiri atas realiti yang betul. Maka bila Allah dah sedarkan Nabi Ibrahim realiti dalam dakwah ni akan ada orang yang tolak, akan ada orang yang zalim, maka Nabi Ibrahim pun belajar untuk beradab dengan Tuhan. Allah dah sedarkan aku realiti, maka doa aku yang realiti sekarang ni adalah, aku tak boleh minta semua dah. Tapi aku boleh minta sebahagian sahaja daripada zuriat aku nanti, mereka menjadi orang-orang yang muslim. So tuan-tuan sekalian, dua tadabbur, dua refleksi kita belajar dekat dalam frasa wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Pertama, berdoa ikut realiti. Jangan kita berdoa terlalu melangit sampai tak tengok dah realiti tu. Kena tak kena. Tuan-tuan sekalian, saya nak bagi tahu Allah berkuasa buat apa saja, termasuk dah memberikan super power yang sama dengan superhero yang tuan-tuan sekalian minta dekat dalam doa tu. Allah boleh bagi. Cuma realitinya betul tak tuan-tuan sekalian? Kita pun tahu cerita-cerita dekat dalam TV tuan-tuan sekalian itu adalah bentuk yang satu bentuk sifat rekaan semata-mata. Kan? Bahkan some cerita tuan-tuan sekalian siap mencadangkan don't try this at home. Kan? Jangan cuba sesekali benda ni kat rumah. Sebab kalau tuan-tuan sekalian tengok cerita Spider-Man tuan-tuan sekalian, apa kesan dia? Bila budak nampak ada seorang laki-laki yang bersut yang baju warna merah dengan warna biru, dia terjun daripada tingkat tinggi. So budak-budak yang ada keinginan dan terasa kagum dengan superhero tu, dia boleh buat dekat rumah. Dia cari tempat-tempat tinggi tuan-tuan sekalian, dia pun terjun. Dia pun buat gaya yang sama, last sekali tak keluar juga Spider-Man. Jadi tuan-puan sekalian, saya nak bagi tahu dalam doa based on the reality. Tengok realiti keadaan semasa. Jangan kita terlalu bersifat angan-angan kosong dan doa-doa kita jadi merapik dan melalut tuan-puan sekalian. Merapik tu kan merapik. Dia macam merepek lah sebenarnya. Merapik dan setengah-setengah tempat dia suruh merapik. Jadi kita tak nak doa-doa kita terlalu merepek dan melalut tuan-puan sekalian. Tak apa kita menafikan kuasa Allah, boleh buat, tetapi tuan-puan sekalian, based on reality. Reality tu kita kena berpegang juga tuan-puan sekalian pada reality yang logik pada penglihatan kita, pada pemikiran kita pada hari. Okay? Itu adalah refleksi yang pertama, doa tu based on reality. Refleksi yang kedua tuan-puan sekalian adalah dakwah memang tak boleh nak expect bila kita ajarkan sesuatu kepada orang semua akan terima benda yang kita ajarkan. Akan mesti juga tuan-puan sekalian ada seorang dua yang mungkin tak akan menerima apa yang kita ajarkan. Di saat kita menyeru kepada kasih sayang Allah, tak dapat nafi akan ada orang, satu dua orang mungkin tuan-puan sekalian yang akan menyeru kepada menjauhkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya tidak semua orang akan ada satu corak pemikiran yang sama. Ada orang yang corak pemikirannya bergerak ke arah kebaikan dan ada juga orang-orang yang corak pemikirannya bergerak ke arah menzalimi diri mereka sendiri. Jadi itu realiti. Realiti. So itu adalah tadabbur, refleksi yang kita boleh buat daripada wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan. Maka tuan-puan sekalian, phase pertama minta pada Allah untuk golongkan kita ke dalam orang-orang yang berserah diri, sebab itu nikmat yang sangat besar. Dan kalau kita dapat, kita kena bersyukurlah. Tetapi menjadi seseorang yang Muslim, dia bukan sekadar hadir dengan satu kepercayaan. Saya berserah diri kepada Allah. Saya berserah diri kepada Allah. Saya berserah diri kepada Allah. Dia tak boleh. Dalam agama kita, dia tak sekadar terhenti kepada belief, kepada faith, kepada kepercayaan semata-mata. Tetapi agama kita, kepercayaan dilengkapkan dengan bukti. Saya ulang, agama kita tak terhenti kepada kepercayaan semata-mata, tetapi agama kita, kepercayaan dilengkapkan dengan bukti. Dan bukti itu daripada mana kita akan dapat lihat? Bukti kepercayaan itu adalah datang daripada amal-amal yang kita nak buat selepas itu. Maksudnya tuan-puan sekalian, tak bolehlah kita sembang. Aku ni Muslim, aku beriman, aku Islam, aku beriman. Dia tak boleh sekadar sembang. Perkataan menjadi Muslim dan seorang yang mukmin itu tak boleh disembangkan semata-mata. Dalam bentuk aku ni adalah Muslim, aku ni adalah mukmin. Dia bukan satu bentuk sembang. Dia bukan satu benda yang perlu dicanangkan, dislogankan untuk saya Muslim, aku ni Muslim. Tak. Tapi being a Muslim, being a mukmin tuan-puan sekalian, harus dibuktikan. Wajib dibuktikan tuan-puan sekalian dengan apa manasik dia. Gitu. Ataupun apa bukti dia. Manasik itu istilah saya akan bicarakan lepas ini. Sebab itulah tuan-puan sekalian, lepas dia minta pada Allah golongkan daripada orang yang percaya untuk menyerah diri kepada Allah, that's the first step. Second step adalah
wa arina manasikana. Tunjukkan kepada kami ya Allah manasik, perlaksanaan untuk kami buktikan yang kami benar-benar menjadi hamba-Mu yang berserah diri kepada-Mu ya. Maksudnya tak boleh berhenti sekadar percaya je. Dia kena ada pembuktian dalam bentuk action, dalam bentuk amal yang kita terjemahkan kepercayaan kita tadi. Maka dalam nak beramal untuk menterjemahkan kepercayaan kita ni berserah diri kepada Allah tadi tuan sekalian, dia tak boleh kita ikut cara kita nak buktikan. Sebab akhirnya Nabi Ibrahim AS minta pada Allah tunjukkan kepada dia. Maksudnya tuan-tuan sekalian, Nabi Ibrahim pun tak berani nak buat satu amal sendiri untuk nak show Allah, nak buktikan kepada Allah, aku ni tengah percaya kat kamu ya Allah sebab aku buat benda ni. Tuan-tuan sekalian, perasan tak? Nabi Ibrahim tu minta pada Allah tunjukkan manasik dia. Tafsiran yang menyebutkan manasik kerana ini merujuk kepada ibadat haji lah. Sebab Nabi Ibrahim punya situasi pada waktu itu adalah dia tengah bina Kaabah. So bila dia minta wa arina manasikana, tunjukkan kepada kami manasiknya, pelaksanaannya, maka para mufassir menghalalkan manasik itu merujuk kepada manasik haji lah. Macam mana nak tunaikan haji. Tetapi kalau secara umum, tadabbur secara umum, ataupun secara refleksi kita boleh buat adalah Nabi Ibrahim bila berbicara tentang amal nak kena buat untuk membuktikan kepercayaan kepada Allah sebagai seorang Muslim, dia pun tahu amal-amal tu tak boleh nak buat sendiri. Seharusnya kalau agama itu datang daripada Allah, kepercayaan itu kepada Allah, maka Allah juga yang paling tahu cara yang paling terbaik untuk aku buktikan kepercayaan aku yang kepada Allah tu tadi. Maksudnya pemikiran manusia tidak tuntas dan tidak layak untuk membawa satu bentuk ritual pengamalan berdasarkan otak mereka sendiri untuk dikatakan sebagai bukti, yang mereka ni percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berserah diri kepada Allah. Maksudnya bila Islam ni adalah agama Allah, kita percaya kepada Allah, cara pembuktian untuk kita nak bagi tahu yang kita percaya pada Allah dan berserah diri pada Allah tu pun Allah yang akan tunjukkan bagaimana. Boleh faham tak tuan-tuan sekalian? Maksudnya cernaan manusia ni tuan-tuan sekalian akan berisiko. Tetapi untuk paling selamat, kita ikut kepada apa yang telah Allah ajarkan dan tunjukkan kepada kita. That's why Nabi Ibrahim minta pada Allah, tunjukkan kepada aku ya Allah macam mana pelaksanaan dia. Dia tak buat sendiri. Sebab ada orang masyarakat kita ini tuan-tuan sekalian, dia rasa macam yang ni okey ni, baik ni. Mudah-mudahan Allah terimalah. Tuan-tuan sekalian ingat lagi tak kita bincang last class ujub tu, cerita pasal ujub tu. Ujub lah ni punya cerita. Dia rasa macam diwujudkan satu taman ni, satu angan-angan kosong, dahlah cipta amal yang tak tahu celah mana. Dia rasa macam asal nampak baik ya tuan-tuan sekalian, tiba-tiba dia kata, ini dah ni aku rasa Allah akan tahu yang aku sebenarnya nak tunjukkan yang aku ni berserah diri dekat dia. Dia buat amal tanpa berdasarkan apa yang telah Allah tunjukkan kepada dia. Tetapi dia consider dan ada keyakinan, Allah nampak ni apa yang aku nak buat. Maksudnya boleh brain tak dengan perkara macam tu? Berserah diri bermaksud you submit all things. Kamu serah semua sekali kepada Allah, segala bentuk urusan. Termasuklah nak kena buat apa sebagai bukti pun kamu kena serah kepada Allah. Itu Islam. Berserah diri. Tapi tak. Buat amal sendiri, tak tahu celah mana dia korek tuan sikit amal tersebut, tiba-tiba consider, insyaAllah ni dia terima ni. Pandai pula dia mengesahkan amal dia diterima. Itulah ujub. Dia merasakan, dia takjub dengan apa dia buat. Konon nampak macam gah, macam hebat dah tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian tak boleh. Dalam agama ni, kita kena tertakluk kepada pemilik agama ni suruh buat apa. Keutamaan kita menghabiskan sisi hidup kita yang Allah pinjamkan ni kepada apa yang telah diperintahkan oleh Allah terlebih dahulu dan apa yang diajarkan oleh Rasul terlebih dahulu. So sebab tu ada babak lepas minta pada Allah sebagai seorang Muslim, ada babak Nabi Ibrahim minta pada Allah wa arina manasik. Tunjukkan macam mana pelaksanaannya. Maksudnya Nabi Ibrahim takkan pernah buat sesuatu perkara yang dikatakan untuk menjadi bukti kepada Allah, dia takkan buat sendiri amal tersebut. Di saat ada orang masyarakat kita hari ini dia macam mencipta pelbagai amalan untuk sebagai bukti kecintaan kepada Allah dan Rasul, tuan-tuan sekalian, tapi tak. Nak buat sesuatu yang menjadi bukti kecintaan kepada Allah dan Rasul, kamu kena tengok apa yang Allah dan Rasul suruh terlebih dahulu. Itulah sebenar-benar cinta kepada Allah dan Rasul. Okay, boleh faham So, tunjukkan cara. Lepas minta tunjukkan cara tuan-tuan sekalian, apakah permintaan seterusnya? Wa tuba alaina, dan terimalah ataupun ampunkanlah
ataupun kita kata terimakanlah taubat ke atas kami ya Allah. Berikanlah pengampunan ke atas kami ya Allah. Kenapa tuan-tuan sekalian? Bukankah Nabi Ibrahim sekarang ni dah buat benda yang betul? Tadi dia tengah buat apa? Dia tengah bina Kaabah kan dalam ayat 127 kan? Sekarang tengah minta pada Allah golongkan sebagai seseorang, golongkan mereka berdua sebagai seseorang yang salah seorang daripada orang yang berserah diri. Minta pula daripada keturunan dia juga menjadi orang yang berserah diri. Minta pula pada Allah tunjukkan macam mana nak buktikan tanda dia itu tengah berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Patut apa tiba-tiba nak minta ampun? Dia tengah buat benda yang betul. Kan? Patutnya mintalah pada Allah untuk Allah Subhanahu Wa Taala bagi kebaikan ke, kan? Bagi pahala ke. Tapi tak. Kenapa Nabi Ibrahim minta pada Allah untuk diberikan keampunan pada waktu itu? Maka tuan-tuan sekalian, di sini juga kita belajar antara rawatan penyakit ujub ni tuan-tuan sekalian adalah sentiasa merasakan apa yang kita persembahkan kepada Allah itu masih lagi ada kurang. Saya ulang tuan-tuan sekalian, antara ubat dan rawatan kepada penyakit ujub ni adalah kita sentiasa merasakan apa yang kita persembahkan kepada Allah. Walaupun Allah dah tunjukkan dah manasik dia, pelaksanaan dia. Tapi the moment kita buat benda tu, always hadirkan dekat dalam hati kita ni tuan-tuan sekalian, rasa macam ada kurang pada apa yang saya persembahkan kepada Allah. Walaupun dah follow step by step, tapi always feel that ada kot kurang mana-mana tadi kot masa aku beribadah pada Allah tadi. Contoh macam bab solat tuan-tuan sekalian. Orang yang betul-betul mengharapkan mengharapkan keredaan daripada Allah ni, dia tak akan pernah merasakan aku dah solat dah, okey dah ni. Tapi orang yang betul-betul mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dia sentiasa akan merasakan pada solat itu masih lagi ada benda yang tak berapa nak okey yang dipersembahkan pada Allah tadi. Mungkin barangkali tadi tuan-tuan sekalian masa dia cuba untuk khusyuk dalam solat, ada 2-3 saat dia mula menerawang ke tempat lain. Dia tak khusyuk dalam solat. Maka di situlah yang telah mencacatkan kesempurnaan solat itu tadi. Nampak tak? So bila dia ada rasa kurang pada apa yang disembahkan kepada Allah tadi, apa yang dipersembahkan kepada Allah tadi, maka hadir selepas itu, tadi rasa macam ada kurang dah. Maka sekarang ni cara yang terbaik adalah bila aku tahu ada kurang, maka aku nak mintalah pengampunan kepada Allah. Maka orang-orang yang merasakan ada kurang pada amal yang tuan-tuan sekalian, saya nak tanya, akan tiba tak wujud tu tadi? Takkan ada wujud dah lah. Sebab dia tak pernah rasa macam confirm terima ni, hebat amal aku buat ni. Sebab rasa benda-benda tu semua tuan-tuan sekalian datang disebabkan dia rasa macam confirm diterima. Kan? Dia rasa confirm diterima tu, dia rasa macam baik dah aku ni solat ni, cantik dah ni, orang nampak aku baik dah ni. Aku pun rasa aku dah jadi baik ni dengan aku solat tadi. Sebab dia rasakan macam solat dia tu sempurna dan dia yakin macam Allah tu terima amal dia. Tapi bila kita belajar daripada Nabi Ibrahim AS, kenapa dia in desperate minta tubah alaina, minta pengampunan? Sebab Nabi Ibrahim walaupun tengah buat amal yang besar, dia pun rasa macam ada tu tak cukup sana sini tu. Maka aku kena minta pada Allah keampunan siap-siap. Dia rasa ada kurang pada apa yang dia persembahkan. Maka orang yang merasakan ada kurang pada apa yang dia persembahkan kepada Allah, insya-Allah dia akan jauh daripada sifat ujub tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey? So sebab tu ada waktu ba'alaina. Dan penutup doa ini tuan-puan sekalian adalah innaka antat tawwabur rahim. Maka tuan-puan sekalian perasan tak? Saya nak tanya tuan-puan sekalian perasan tak? Pada doa-doa Nabi Ibrahim AS ni, apakah antara keseragaman yang kita perasan yang Allah sebutkan, yang Allah rakamkan pada doa-doa Nabi Ibrahim tuan-puan sekalian? Iaitu kalau tuan-puan sekalian tengok pada ayat 127, 128 kan tuan-puan sekalian. Perasan tak? Bila Nabi Ibrahim berdoa pada Allah, ayat 1298 ni pun doa pada Allah juga. Tapi kalau based on kita ambil dua ayat sebagai kita punya kajian untuk kita tengok keseragaman tu, dalam ayat 127 bila dia minta pada Allah Rabbana taqabbal minna, dah doa dah tuan-puan sekalian, dah berdoa dah kepada Allah. Tapi cuba tengok penutup doa tu, innaka antas samiul alim. Lepas dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia mendatangkan apakah sifat-sifat Allah, apakah nama-nama Allah yang mulia yang lain tuan-puan sekalian untuk dia disertakan pada doa-doa yang telah dilafazkan tadi. Pada dia minta pada Allah, ya Allah, terimalah amal aku ini ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Perasan tak? Pada minta disebut Allah tu siapa? Allah itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tadi dia minta juga dalam ayat 128, dia minta pada Allah, ya Allah golongkan kami dalam golongan orang-orang yang Muslim dan golongkan sebahagian daripada keturunan-keturunan kami juga sebagai seorang yang Muslim
dan tunjukkan cara pelaksanaan ya Allah. Terimakanlah taubat kami ya Allah. Innaka anta tawwabur rahim. Sesungguhnya engkau maha penerima taubat dan sangat menyayangi hamba-hamba-Mu. Okay, apa kita boleh belajar dan apa tadabbur yang kita boleh belajar dekat sini tuan-puan sekalian? Dalam berdoa, Nabi Ibrahim ajar kita tuan-puan sekalian, jangan pernah lekang untuk memuji Allah Subhanahu Wa Taala yang tersangat-sangat baik yang bakal memakbulkan doa-doa kita semua ini. Selalulah memuji Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap permintaan-permintaan yang kita titipkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi-nabi Allah, tuan-puan sekalian, dalam Al-Quran bila berdoa kepada Allah, jarang-jarang tak tutup doa mereka dengan puji-pujian kepada Allah. Contoh macam Nabi Ayub, tuan-puan sekalian, ini kita mungkin nampak Nabi Ibrahim AS lah. Kalau Nabi Ayub AS yang diuji dengan kesakitan, macam doa Nabi Ayub, Anni mathaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Sama tak? Ada tak pujian pada Allah Subhanahu Wa Taala lepas itu? Ada. Jadi tuan-puan sekalian, di sini kita belajar, sampai kita belajar tentang macam mana elakkan sifat ujub, kita juga sekarang tengah belajar macam mana doa yang bagus untuk kita amalkan dalam kehidupan. Bukanlah doa tu in terms of content doa, tetapi kita belajar macam mana kaedah berdoa yang bagus berdasarkan orang dan role model terbaik dalam Al-Quran, itulah para rasul. Tengok macam mana role model terbaik ni berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok macam mana cara. Bila dia doa, dia puji. Dia doa, dia puji. Tetapi tuan-puan sekalian, satu benda yang kita kena faham, saya tak suka tahu bawa dalam bentuk analogi. Contoh macam biasa orang nak ketengahkan pasal kenapa kena puji Allah ni, selalu diseloningkan dengan satu analogi. Macam kita lah tuan-puan sekalian, macam kehidupan kalau manusia. Contoh kalau kita nak minta sesuatu benda daripada ayah kita lah sebagai contoh, kita nak minta duit belanja dekat ayah kita tuan-puan sekalian, lebih sikit belanja. So kadang-kadang tuan-puan sekalian kita pun tahu kalau ayah nak minta duit belanja lebih, kita tahu dah ayah kita mungkin tak nak bagi. Tapi tuan-puan sekalian, biasa orang kata, okey, cuba kau puji sikit ayah kau satu dulu. Ayah handsome lah hari ni, kacak lah hari ni. Kan, bau minyak wangi ayah hari ni bau paling wangi yang pernah adik rasa dan adik bau pada hari ni. Ayah minta sikit duit belanja lebih. Kan, biasa orang nak bawa analogi untuk nak suruh puji Allah dalam doa ni. Inilah analogi yang kita selalu gunakan. So lepas dipuji tu biasa orang tu rasa macam tak apalah, dia bermurah hati nak bagi tu. Dia rasa macam dah kembang semangkuk, dia tengah happy, maka bila hati tengah happy, maka mudah dia nak memberi. Bagi saya, analogi ni bermasalah untuk kita nak samakan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi saya bermasalah. Kenapa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala boleh tunaikan permintaan hamba-Nya meskipun tak dipuji. Maksudnya tuan-puan sekalian, kalau tak dipuji sekalipun, Allah boleh je menunaikan dan memakbulkan doa hamba-hamba. Sebab kalau kita sentiasa nak mengatakan kena puji Allah sebab masa tu Allah rasakan kembang semangkuk, Allah akan rasa bermurah hati nak bagi pada kita, tuan-puan sekalian, dia betul satu part. Tapi kita kena ada satu belief, kena satu kepercayaan kita kena ada, tuan-puan sekalian, adalah Allah boleh memakbulkan meskipun hamba-hamba dia tak puji. So, bila kita baca dalam ayat kedua surah Al-Fatihah, bila bacaannya adalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdu disebut dalam kata nama, tuan-puan sekalian, maka jelas kat sini, bila Allah kata Alhamdu, instead of Allah guna nahmadu ataupun ihmadu, Allah guna kata nama instead of kata kerja, tuan-puan sekalian, maksudnya Allah nak bagi tahu, tuan-puan sekalian, aku tak perlukan pun pemuji-pemuji untuk sentiasa memuji aku, untuk aku terus berlaku baik kepada hamba-hamba aku. Kalau tak ada pun hamba-hamba aku puji aku dekat dunia ni, aku akan still buat baik pada hamba-hamba aku. Faham tak? Sebab kalau Allah guna ihmadillah dalam ayat kedua Fatihah tu, Allah kata ihmadillah ke nahmadullah ke, kerana Allah guna kata kerja, tuan-puan sekalian, bukankah falsafah kata kerja ini mesti memerlukan pembuat ataupun pelaku. Sebab tu kalau kita nak buat satu ayat, tuan-puan sekalian, satu jumlah, dalam masyarakat ayat ni adalah jumlah. Kalau kita nak buat satu jumlah, tak boleh kita terus guna je verb tu ataupun kata kerja. Tumbuk, lari, jalan, makan. Tak boleh. Kan? Tapi kita kena sebut pelaku kepada perbuatan yang kita sebut. Saya tumbuk. Dia kena ada pelaku tu. Saya lah pelaku kepada tumbuk tadi. Saya makan. Dia tidur. Dia baca. Dia tulis. Mereka melancur. Apa tak? So setiap verb dia wajib kena ada fa'il. Setiap fi'il kena ada fa'il. Setiap perbuatan dia kena ada pelaku perbuatan tersebut.
Maka Allah tak gunakan fi'il pada ayat kedua Fatihah sebab Allah nak elakkan ada satu mentaliti. Oh, maksudnya kena sentiasa ada orang puji Allah lah. Bab puji-pujian ni, bila puji tu adalah kata kerja, mestilah kena ada pemuji. Kenalah ada orang yang memuji tu, kan? Maka Allah tak guna kata kerja sebab nak elakkan disrisiko. Orang faham macam ni. Maksudnya Allah very desperate untuk orang puji Allah, puji Allah. Tak. So bila Allah nak menggambarkannya dia tak desperate mengharapkan orang puji dia, maka Allah ubah kata kerja tu kepada apa kata nama? Alhamdulillah. So Allah terus pakai pujian tu pada diri dia tuan-tuan sekalian. Maksudnya segala puji dan puji tu memang milik aku dah. Maksudnya kalau tak ada orang puji sekalipun, memang aku tu dah terpuji. Dan aku ni kalau nak buat baik tak perlu manusia tunggu, tak perlu tunggu manusia puji dulu pun. Aku boleh still buat baik kepada hamba-hamba. So tuan-tuan sekalian. So bagi saya, betul lah kita boleh buat analogi tadi, iaitu kalau kita pujikan lagi mudah orang tu nak bagi. Tapi kita kena ada satu iman dan kepercayaan, Allah boleh makbul dan beri kebaikan kepada kita meskipun kita tak puji. So sekarang ni, yang perlu rasa bersalah kalau tak memuji tuan-tuan sekalian adalah bukan Allah. Yang perlu rasa bersalah kalau tak ada manusia puji pada Allah ni bukanlah Allah. Tetapi yang perlu rasa bersalah bila tak ada orang puji Allah adalah kita manusia. Kita manusia. Sebab itu tuan-tuan sekalian, antara benda yang wajib kita akan sebut pada Allah setiap hari. Mungkin pada Allah ni banyak benda kita lupa lah tuan-tuan sekalian. Kan? Innal insana lirabbihi lakanut. Untuk Allah ni, kan tuan-tuan sekalian, manusia ni banyak berkira-kira dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tuan-tuan sekalian, at least one thing. Kalau selaku seseorang yang berserah diri kepada Allah dan melakukan manasik yang telah Allah tunjukkan kepada dia untuk lakukan tuan-tuan sekalian, at least this one thing, manusia tak akan lupa untuk nak menyebut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitulah Alhamdulillah. Tuan-tuan sekalian, kita akan sentiasa ingat tuan-tuan sekalian untuk nak ucap Alhamdulillah kepada Allah setiap hari. Allah tak ada spirit pun. Kita tak puji pun Allah tak rugi betul. Dan Allah still akan berlaku baik kepada kita sebab Allah tu bersifat dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi kita tu yang berharap kepada kebaikan-kebaikan Allah sebenarnya. So yang ruginya kita kalau tak puji Allah. Bukan Allah rugi apa-apa tuan-tuan sekalian. Okay? So itulah tuan-tuan sekalian antara keseragaman. Tapi itulah saya kata tuan-tuan sekalian, akhirnya bila kita tengok Nabi-Nabi kita ni, Nabi-Nabi kita ni, Rasul-Rasul kita ni akan tunjukkan the best version of being a slave of Allah. Apakah versi terbaik untuk menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala? So versi terbaiknya adalah walaupun Allah boleh makbulkan tanpa memuji dia, tetapi versi terbaik seorang hamba kepada Allah tuan-tuan sekalian adalah dengan pujilah dia. Itu hamba versi terbaik. Boleh faham tak? Mungkin di saat orang biasa kata tak puji Allah, Allah mesti boleh buat baik. Tapi versi terbaik seorang hamba adalah dia akan puji Allah. Dia akan puji Allah dalam apa jua keadaan sekalipun tuan-tuan sekalian. Itu antara keseragaman lah pada doa-doa Nabi Ibrahim berdasarkan ayat 127 dan 128. Okey. Baik, kita pergi ayat 129. Habis dah ayat 128. Ayat 129 berbunyi, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Berapa dah kita ni? 1:44, 6 minit lagi ni. Tak masuk ke tak? Masuk ke tak? Alamak. Kita mungkin ambil sikit masuk sikit yang lepas sekalian sebab kita 6 minit saja lagi. Okey. Again, ayat 129 ni juga doa. Kita belajar tuan-tuan sekalian. Sebab tu kita tengok dalam ayat 127 ada Rabbana, dalam ayat 128 ada Rabbana, ayat 129 pun ada Rabbana. So again doa lah. Doa tuan-tuan sekalian. So apakah doa seterusnya daripada Nabi Ibrahim ni? Dia minta pada Allah, Rabbana, Tuhan kami, wahai Tuhan kami, wa ba'ath fihim rasulan minhum. Utuskanlah kepada mereka seorang rasul daripada kalangan mereka sendiri. Okey, saya rasa kita potong sampai minhum saja. Yatsmu alaihim ayatika tu sampai akhir tu kita sambung next class. Kita berhenti sampai rasulan minhum. So penganjur again terima kasih pada Kak Lida yang WhatsApp saya minggu depan. Sesi yang lepas sampai sini Ustaz. So saya pun tak struggle nak kena dengar balik kuliah video tu sampai mana kita berhenti. So minta pengajar boleh WhatsApp saya sekali lagi sampai mana kita. Saya target hari ni kita berhenti sampai Rasulullah minhum saja. Okey, baik. So tadi Nabi Ibrahim kan minta pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya golongkan dia. Saya susun balik minta jadi orang Muslim.
Lepas tu sebahagian daripada keturunan dia pun Muslim. Lepas tu minta tunjuk cara untuk membuktikan yang dia tu benar-benar Muslim. Lepas tu minta pada Allah juga tuan-tuan sekalian untuk apa? Minta berikan pengampunan. So ada 4 permintaan lah tadi tuan-tuan sekalian. Lalu dia seolah-olah macam, tadi dia macam, kita perasan tadi Nabi Ibrahim minta dia dengan Nabi Ismail. Nabi Ismail itu memang ada keturunan dia. Tetapi kenapa pada ayat selepas tu, dia minta lagi sebahagian daripada keturunan dia? Bukankah keturunan Nabi Ismail itu, Nabi Ibrahim itu adalah Nabi Ismail? Maksudnya dia dah mintakanlah sebenarnya keturunan itu untuk jadi seorang yang Muslim. Tapi kenapa dia minta sebahagian daripada zuriat-zuriat yang lain, keturunan-keturunan yang lain? Maksudnya tuan-tuan sekalian, di sini kata para mufassir, Nabi Ibrahim sedang minta untuk dimunculkan umat akhir zaman. Rupa-rupanya tuan-tuan sekalian, yang ni just like a mind-blowing facts lah. Saya rasa macam quite mind-blowing. Rupanya kemunculan kita umat Nabi Muhammad SAW dan kemunculan Nabi Muhammad itu sendiri tuan-tuan sekalian merupakan antara kesan doa Nabi Ibrahim AS. Terkejut tak tuan-tuan sekalian dengan fakta? Betul lah, memang Allah yang berhak menciptakan sesuatu manusia tuan-tuan sekalian, tetapi menjadi wujudnya Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad itu sendiri tuan-tuan sekalian adalah berkat daripada doa Nabi Ibrahim AS. So bila dia minta pada Allah, wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak, maksudnya bukankah tuan-tuan sekalian kita ini jalur daripada Nabi Ibrahim AS juga akhirnya, daripada Nabi Ismail tuan-tuan sekalian, betul tak? Kita daripada situ juga, Nabi Muhammad tuan-tuan sekalian daripada jalur itu juga. Maka tuan-tuan sekalian, nak katanya kemunculan umat Nabi Muhammad, iaitu kita ni, yang mana umat Nabi Muhammad itu adalah orang-orang yang berserah diri kepada Allah, dan kita pula benar-benar menjadi seorang Muslim pada hari ini tuan-tuan sekalian, rupa-rupanya bukan disebabkan kita ni hebat belajar sampai kita boleh pilih agama Islam dan beramal dengan baik semata-mata, tak. Rupa-rupanya kita menumpang berkat doa Nabi Ibrahim AS yang berkumul lama dulu. Kita menerima tampias berkat doa Nabi Ibrahim. Maka hari ini bukanlah semata-mata kita ni tuan-tuan sekalian yang hebat belajar, yang kuat beramal, lalu kita ni menjadi Muslim. Tak. Tapi sebab kita ni Allah makbulkan doa Nabi Ibrahim AS, maka kita termasuk daripada golongan yang dikatakan min dzurriyyatina tu tadi. Sebahagian daripada keturunan-keturunan. Dah nampak dah tuan-tuan sekalian? Maksudnya kalau kita beriman pada hari ini, ketahuilah kita merupakan kesan dimakbulkan doa Nabi Ibrahim yang minta sebahagian daripada keturunan itu tadi masuk dalam kalangan orang-orang yang berserah diri kepada Allah. So kitalah sebahagian daripada yang berserah diri kepada Allah tu. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, insyaAllah. We have to believe that kita ada kurang lagi, tapi mudah-mudahan kalau kita insyaAllah on track, mudah-mudahan kita lah orang yang dikatakan sebahagian yang diminta oleh Nabi Ibrahim AS. Kita termasuk dalam golongan. So tuan-tuan sekalian, kita ni menerima tempias keberkatan doa Nabi Ibrahim AS. Alhamdulillah Allah makbulkan doa Nabi Ibrahim dan kita termasuk dalam golongan yang Allah makbulkan itu. Allahu Akbar. Dan tak cukup dengan itu tuan-tuan sekalian. So kita dah jadi Muslim kan? Alhamdulillah kita Muslim pada hari ini kan? Tapi doa Nabi minta berhenti kat situ. Dia minta pada Allah, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Ya Allah, janganlah jadikan umat tu saja yang berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku dah minta dah pada Ya Allah, jadikan mereka berserah diri, tunjukkan cara untuk buktikan penyerahan diri kepada Allah, minta diampunkan segala dosa. Aku dah minta dah Ya Allah. Tetapi by the end, untuk segala itu sempurna. Penyerahan diri kepada Allah itu sempurna. Cara mereka membenarkan apa yang telah kau tunjukkan kepada mereka untuk buktikan penyerahan diri kepada Allah itu sempurna. Sempurnanya keampunan kepada mereka, wahai Allah, akhirnya mereka itu perlukan satu bimbingan yang datang daripada kalangan mereka sendiri, yang datang daripada jenis mereka sendiri, iaitu Ya Allah, datangkanlah, utuskanlah seorang Rasul daripada kalangan mereka sendiri. Ya. Maksudnya apa? Maksudnya, walaupun Allah Subhanahu Wa Taala dah tunjukkan dah cara beramal untuk menjadi bukti penyerahan diri kepada Allah, tetapi by the end tuan-tuan sekalian, hanya sekadar Allah tunjukkan tanpa Allah tunjukkan dalam macam mana yang sebenarnya yang dilakukan oleh manusia, kadang-kadang kita masih lagi akan gagal. Contoh tuan-tuan sekalian, dalam Quran, bukankah Allah dah bagi tahu dah kita kena solat, kita kena zakat,
Dah sebut dah tuan-tuan sekalian. Tetapi kadang-kadang kita macam tu. Nak solat tu macam mana? Kalau based on Quran saja, based on Quran saja. So based on Quran ini adalah cara yang Allah tunjukkan based on, daripada Allah sendiri lah. So direct daripada Allah tunjukkan tu adalah daripada apa yang telah Allah sebutkan daripada Quran. Yang Allah kata sebagai seorang Muslim nak jadi beriman kena solat lah. Kena solat. Tapi tuan-puan sekalian, kita pun jadi macam mana nak solat? Kan? Macam mana? So akhirnya tuan-puan sekalian, walaupun telah ditunjukkan oleh Allah, tapi untuk menyempurnakan apa yang telah ditunjukkan oleh Allah ni tadi tuan-puan sekalian, maka cantiknya diutuskanlah seorang Rasul yang menunjukkan kaedah yang praktikal macam mana nak buat apa yang telah Allah tunjukkan daripada Quran tadi. Nampak tak? Sebab itulah Nabi Ibrahim sekarang ini lepas dah minta cantik tadi, Muslim, cara, ampun. Tapi nak sempurnakan Muslim dan cara yang telah Allah tunjukkan tadi dengan keampunan tadi, kesempurnaan itu, nak sempurnakan benda itu tadi tuan-tuan sekalian adalah dengan tengoklah macam mana Rasul buat. Sebab tu aku minta padamu sekarang ya Allah, utuskanlah pada umat akhir zaman itu nanti ya Allah seorang Rasul yang mereka boleh jadikan sebagai role model, yang mereka boleh jadikan sebagai contoh untuk mereka buat macam mana kaedah yang sepatutnya mereka kena lakukan, wahai Allah. Nampak tak? So rupanya kemunculan Nabi Muhammad SAW di samping memang Allah dah takdirkan dah sejak azali memang nak munculkan Nabi Muhammad ni, rupanya juga kesan daripada doa Nabi Ibrahim AS. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kita makin sedar betul-betul bila Allah suruh minta, bila Allah suruh kita ud'uni astajib lakum, doalah pada aku, insya-Allah dengan izin aku akan mustajabkan doa kamu. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian, doa kita dimakbulkan bukan kemungkinan tuan-tuan sekalian. Ada kebarangkalian doa kita tak dimakbulkan sewaktu kita hidup. Tapi kebarangkalian tuan-tuan sekalian doa kita akan dimakbulkan mungkin sewaktu kita sudah tidak ada dekat dunia lagi. Sama macam doa Nabi Ibrahim AS. Kan? Nabi Ibrahim tak dapat nak jumpa depan-depan kemunculan Nabi Muhammad SAW. Nabi Ibrahim tak boleh saksikan sendiri yang Allah makbulkan doa dia. Ada sebahagian yang daripada kalangan orang-orang yang akhir zaman ni yang menjadi seorang Muslim. Nabi Ibrahim tak nampak depan-depan tuan-tuan sekalian. Tapi doanya dimakbulkan oleh Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, inilah kita nak boleh katakan tuan-tuan sekalian pada hari ini, semua benda yang kita buat dalam beragama hari ini tuan-tuan sekalian, dia bukan semata-mata atas kehendak kita, keinginan kita ataupun sebab kepandaian kita, tak. Tetapi rupa-rupanya kita menumpang banyak berkat daripada orang-orang saleh sebelum kita tuan-tuan sekalian, dan disebutkan dalam ayat ini daripada Rasul-Rasul yang berdoa untuk dijadikan umat terbaik di akhir zaman dan Rasul terbaik di akhir zaman yang akan menunjukkan cara terbaik untuk nak berserah diri kepada Allah Subhanahu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, betul pada saya nampak Kak Hadina ada komen tadi, maka saya rasa tuan-tuan sekalian antara benda yang kita dapat rasai pada hari ini, pada perbincangan ayat 128, 129 sikit, kita akan lagi menambahkan rasa kesyukuran untuk kita sentiasa mengenang nikmat iman dan Islam yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua hari ini. Kita takkan simply nampak benda ni kecil lah, tuan-tuan sekalian. Rupanya dia adalah benda yang sangat besar. Sebab tak semua orang termasuk pada min zurriyatina yang didoakan oleh Nabi Ibrahim. So kalau kita tergolong, we should praise Allah dan berterima kasih pada Allah sebab kita tergolong dalam golongan sebahagian tu. Sebab apa? Bila ada sebahagian yang menyerah diri kepada Allah, so adalah sebahagian yang akan tak berserah diri kepada Allah. So the moment kita boleh berserah diri kepada Allah, kita kena bersyukur pada Allah sangat-sangat tuan-tuan sekalian sebab kita Sebab kita tergolong dalam golongan sebahagian. Adakah sebab itu dalam bacaan ayat akhir ada doa untuk Nabi Ibrahim? Yes, salah satunya tuan-tuan sekalian. Sebab tu kita kena berselawat dan kita kena mengingati dan mengenang Nabi Ibrahim AS dalam solat kita. Sebab itulah antara asbab kita, tuan-tuan sekalian, antara asbab kita dimuliakan tuan-tuan sekalian pada hari ini dengan ada seorang Rasul yang kita boleh belajar, yang kita boleh ambil sunnah baginda yang kita boleh praktiskan, dan kita akan jadi sebenar-benar orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia bukan semata-mata kita lah tuan-tuan sekalian. Kita ada menumpang kebaikan-kebaikan. So jangan merasakan kita ni sudah cukup baik dan apa kita buat itu yang terbaik, tapi kita kena tengok rupanya ada orang yang terbaik yang minta pada Allah untuk diutuskan orang yang terbaik untuk kita ambil cara terbaik untuk nak tunjukkan penyerahan diri kepada Allah. So tuan-tuan sekalian, ini juga antara ubat penyakit wujud. So jangan kita merasakan semua kebaikan kita buat ni sebab kita yang buat, kita yang hebat. Tak. Tapi kita mungkin barangkali ada kebaikan orang lain
yang telah menyebabkan kita ni dipermudahkan urusan tuan-tuan sekalian pada hari ini, khususnya dalam beragama. Jadi wallahu a'lam bissawab. Minta penganjur sekali lagi jangan lupa untuk WhatsApp saya, kita berhenti sampai Rasulullah minhu. So next kuliah insya-Allah kita akan sambung yasmu alaihim ila akhir ayat pada ayat 109. Jadi wallahu a'lam bissawab tuan-tuan sekalian, terima kasih semua. Tuan-tuan sekalian mungkin nampak background lain sikit tuan-tuan sekalian pada hari ini saya dekat Kelantan. Sebab tu lain sikit background. Terima kasih tuan-tuan sekalian. Dan saya minta maaf juga tuan-tuan sekalian, di awal tadi ada masalah teknikal, saya tak alert dengan tadi dia punya speaker, dia punya mikrofon tu dia setting kepada benda lain. So sebab tu dia bergema sikit di awal tadi. So saya harap ini tidak mengganggu tuan-tuan sekalian penyambung untuk dengan kuliah pada hari ini lah. Terima kasih sekali tuan-tuan sekalian. Minta maaf segala salah silap. Dan tuan-tuan sekalian kalau ada tuan-tuan sekalian merasakan manfaat pada hari ini, boleh dikongsi-kongsikan tuan-tuan sekalian kepada sahabat-sahabat yang lain. Mudah-mudahan lebih ramai yang mendapat manfaat dan makin sedar kewujudan page Tafaqquh fi Din bagi Hilwan. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian ada manfaat dalam perkongsian pada hari ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ma'as salamah wa ila liqa. Jumpa lagi semua tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.